Sebanyak 6 negara akan berentak bagi merebut kejuaraan hoki Piala Sultan Johor edisi ke-8 yang bakal membuka tirainya pada malam ini. Juara dua kali Australia dan India pastinya menjadi pilihan utama untuk edisi kali ini sekaligus merangkul kejuaraan ketiga mereka. Menurut pengarah kejohanan Matavan Divadas, kejohanan kali ini cukup penting kerana ia menjadi platform awal untuk pasukan bertanding mempersiapkan diri bagi menghadapi kelayakan Piala Dunia Remaja 2 tahun lagi. Justeru setiap pasukan pastinya akan mengambil peluang untuk menampilkan persembahan terbaik mereka dalam setiap perlawanan sekaligus dapat meningkatkan mutu kejohanan. Sultan of Johor Cup, in my view, is the best junior international tournament in the world. My hope for this event is that we see some top international players of the future arise from this event. Beliau juga cukup yakin pada masa akan datang, lebih banyak negara akan menyertai kejohanan hoki Piala Sultan Johor ini. Beliau berkata demikian selepas menghadiri mesyuarat teknikal bersama semua pengurus pasukan yang bertanding. Selain daripada Malaysia, Australia dan India turut mengambil bahagian ialah pasukan Jepun, New Zealand dan finalis tahun lalu Great Britain. Tahun lalu, pasukan Australia muncul juara buat kali kedua berturut-turut selepas menewaskan Great Britain 2-0 dalam perlawanan akhir. Pasukan negara bakal memulakan saingan menentang pasukan India yang dijadualkan berlangsung pada jam 8.35 malam ini di Stadium Hoki Taman Daya.